Dead. Okay. That's it. Leave it at Hassan. Yes. Low kick, Hassan. Leave it low kick. Hassan, low kick, Leeman. Yes. Ali Hassan, low kick. Yes. Bien, bien, bien. Front kick, foot. Yes. Hassan. Bien, Hassan. Hassan. Hassan, front kick, foot. Leeman. Yes. Yes, Hassan. داخل, داخل. Yes. Hassan. عودة بيان بيان لو كيك لو كيك بيان حسن ليمن حسن خدم ليمن بيان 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 زيد بواشي يا حسن